Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni jom kita buat kuih koleh kacang. Kuih ni tak payah kukus, kita cuma kacau-kacau-kacau ke atas api je. Okey, pertama sekali kita buat tarik minyak dia terlebih dahulu. Kita menggunakan 2 cawan santan pekat. Kemudian masukkan sedikit garam dan juga 1 helai daun pandan. Okey, daun pandan tu simple ya. Kemudian kita kacau sampai kita nampak minyak tu terhasil. Okey, bila dah nampak dia punya santan tadi tu berketul-ketul dan bertukar menjadi warna kuning, kita terus kacau sampai warna dia menjadi keperangan. Okey, lepas tu bolehlah kita tutup api dan tapiskan. Okey, minyak kelapa tu jangan buang tau sebab nanti kita nak guna dalam adunan kuih. Inilah dia tahi minyak. Okey, seterusnya kita buat air gula merah. Okey, kita perlukan 1 helai daun pandan. 1,5 cawan gula merah. Ini saya guna gula merah Thai. Kemudian masukkan 2 sudu besar gula pasir. Sedikit garam. Dan juga 1 cawan air. Okey, gula merah tu kalau boleh cari yang warna gelap sikit, barulah nanti kuih kita tu akan nampak cantik dah warna gelap sikit. Kalau yang warna cerah tu, nanti kuih tak berapa nak cantik. Okey, kita masak gula tadi sampai larut. Kemudian kita tapiskan. Kita ketepikan sebentar adunan air gula ni. Okey, kita perlukan 2 cawan air. Kemudian masukkan 1,5 cawan tepung kacang hijau. Ini kacang hijau yang kita buat bubur tu, bukan kacang pis tau. Okey, lepas tu kacang hijau ni, tepung kacang hijau ni saya guna yang telah dibuang kulit dan juga telah siap disangai ataupun telah siap digoreng. Kalau beli yang tak goreng lagi tu, kena sangai dululah, barulah kuih tu akan wangi. Okey, seterusnya kita masukkan 2 cawan santan pekat. Yang ni saya guna santan segar. Kemudian kita blend sehingga halus. Lepas tu tapiskan ke dalam periuk ataupun kuali lah. Yang ni saya guna kuali yang tadi, yang buat teh minyak tadi tu. Okey, kemudian kita masukkan 1 helai daun pandan dan juga air gula merah yang kita masak tadi. Disebabkan tadi kita blend, jadi adunan ni dia nampak berbuih-buih. Kita cedok keluar buih tu. Kalau tak nak buat pun tak apa, tak jadi masalah. Lepas tu kita kacau sampai dia nampak pekat. Okey, bila dah pekat, kita keluarkan daun pandan. Kemudian masukkan 2 sudu besar minyak kelapa. Minyak kelapa yang kita buat awal-awal tadi. Lepas tu teruskan kacau sampai kita nampak adunan ni meletup-letup. Nampak dekat tepi tu dia ada satu letupan kecil-kecil je macam tu. Tapi kalau nampak pekat macam ni, kira dah siap lah tu kita punya adunan kuih. Kemudian tuang ke dalam loyang. Ini saya guna loyang 8x8 inci yang telah dialas dengan plastik. Dan ni supaya nanti bila kuih dah sejuk, kita senang untuk angkat keluar kita punya kuih. Lepas tu ratakan kuih. Dan letakkan tahi minyak yang kita buat awal-awal tadi. Biarkan kuih sejuk sepenuhnya sebelum kita potong. Ini anggaran 3 jam macam tu lah. Lepas tu untuk keluarkan kuih, saya cuma angkat guna plastik tu sahaja. Kemudian kita letak ke atas papan pemotong. Okey, untuk dapatkan potongan yang kemas, saya gunakan pisau plastik. Kalau guna pisau besi biasa tu pun boleh, cuma nanti dia akan comot-comot sikit lah. Okey, ini dia hasilnya kuih koleh kacang kita telah pun siap. Tengok tu, lembut je. Rasa dia lemak-lemak manis dan tekstur dia sangat halus dan sangat sedap. Okey, terima kasih menonton. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share.